Boleh respon, boleh cakap, boleh type, tapi ini okey. Okay. Ini tajuk apa? Tajuk akhir ke? Ini tajuk akhir ke ni, Min? Kalau aku form 5, ni lah. Form 5, form 4. Untuk empat Mozart. Ini empat Strauss, empat Mozart. Untuk empat Mozart hari itu Cikgu Zarina ada minta kamu buat project BBL tu lah. Untuk seni foto. Sebab empat Strauss ada. Kamu ada kah? Tidak. Oh, tidak apalah. So, kita mulakan yan. Ulilan yan. So, kamu better main buka anu siya lah, mic nanti kalau mau tanya soalan. So, cikgu tidak nampak. Ruang chat. Oke, kita masuk tajuk baru. Sebelum kita masuk tajuk baru, minggu lepas kita belajar pasal ilustrasi ya reka grafik. Kamu masih ingat kah? Min, boleh rekam Min? Kamu masih ingat kah? Yang tugasan kamu buat minggu lepas. Kalau cikgu tanya soalan, kamu boleh jawab kah? Reka grafik. Cikgu rasa dalam tu ada 10 jenis ilustrasi reka grafik. Antaranya, kalau kamu masih ingat apa-apa, sebut beberapa pun tidak apa. Yang penting cikgu tahu yang kamu masih ingat. Masih ingat kah? Ada 10 jenis. Jenis-jenis ilustrasi macam industri dan teknikal, sains dan perubatan, penerbitan, flora dan fauna, imajinasi, pengiklanan. So, dalam tu juga cikgu ada terangkan pasal proses penjanaan idea. Kamu masih ingat? Ada 3 proses penjanaan idea. Ingat kah? Tidak. Dalam slide cikgu ada terangkan. Yang ini nih, proses penjanaan idea. Yang pertama, thumbnail. Pasal ini merupakan eksplorasi awal penjanaan idea bergambar dalam saiz yang kecil dan banyak. Ini contoh proses nih, kamu buat sketch untuk lakaran kamu. So, nanti kamu akan pilihlah mana satu sketch yang kamu rasa kamu mau buat. Kamu buat penilaian awal dalam proses ini. Yang kedua, proses rough. Pemilihan bagi satu atau beberapa lakaran daripada fasa pertama tadi dan dihasilkan dengan lebih jelas menunjukkan bentuk dan rupa kepada ide yang ingin disampaikan. Contoh dia begini, yang pertama kamu buat lakaran sketch biasa saja, baru kamu tambah detail sedikit. Baru langkah yang terakhir komprehensif, fasa terakhir. Kamu lengkapkan kamu punya gambar itulah dengan teknik ilustrasi yang digunakan. So, itu untuk pembelajaran minggu lepas. Untuk hari ini, kita masuk tajuk baru, yaitu seni foto. Yang mana akan menerangkan tentang genre foto, dia punya teknik, semua nanti dia punya ikon, toko, fotografi.
So ini slide Cigo, nanti Cigo akan share dalam grup juga. Oke, isi kandungan dia nanti Cigo akan terangkan tentang definisi, jenis dan fungsi, dan kepelbagaian genre fotografi. Kemudian akhir sekali nanti kita akan buat sedikit activity. Yang pertama, definisi. Dikaitkan dengan kategori atau style bagi membezakan sesuatu karya seni foto. Kebanyakan fotografer menghasilkan berbagai style berdasarkan minat, kepakaran, dan bidang kerjaya yang masing-masing. Ini adalah jenis-jenis genre foto, ada 8. Yaitu yang pertama adalah potret, kemudian fotografi alam dan landscape, fotografi produk pengiklanan, seni halus, mikro ataupun tangkap dekat, fotografi fashion, dokumentari dan kewartawanan, dan fotografi jalanan. Kemudian ini adalah jenis dan fungsi ya. Mana fotografer menggunakan teknik dalam fotografi bagi merakam foto untuk tujuan tertentu. Contohnya fotografi potret digunakan untuk dokumen penerbitan rasmi atau majalah. Fotografer juga boleh mengaplikasikan beberapa teknik fotografi bagi satu-satu tujuan. Misalnya bagi tujuan pengiklanan, fotografer boleh menggabungkan teknik tangkap dekat dan fashion untuk mendapatkan hasil yang menarik. Genre ini diklasifikasikan berdasarkan hal benda atau bentuknya. Ini adalah jenis-jenis dia yang ada 8 dari itu. So kita akan go through satu-satu. Yang pertama yaitu fotografi dokumentari dan kewartawanan, di mana merakam situasi sebenar, menjadi rekod kepada peristiwa penting dan bersejarah. Magnum adalah salah satu agensi foto antarabangsa yang sangat berpengaruh dalam fotografi dokumentasi. Ini adalah contoh gambarnya di tepi ini. Kemudian fotografi jalanan, merakam kehidupan harian di kawasan awam, direkam secara spontan, natural, dan rambang, itu candid, dan kebanyakannya dihasilkan dalam warna hitam dan putih. Yang ketiga, fotografi potret, di mana merakam foto seseorang untuk menampilkan rupa, kepribadian, dan hal benda. Penekanan pada teknik pencahayaan, latar belakang, dan gaya pose. Sekiranya fokus pada wajah, bagian mata perlulah jelas dan tidak kabur. Yang keempat, fotografi fashion, sering digunakan pada produk, contohnya bag, pakaian, kasut, dan sebagainya, bertujuan untuk pengiklanan. Genre ini menjadi lebih menarik dengan bantuan aksesori pencahayaan, model, dan solekan serta gaya yang sesuai, dan lokasi pengambaran juga membantu untuk mencantikkan lagi gambar yang diambil. Yang kelima sebenarnya, fotografi alam dan landscape, merakam ruang, alam semula jadi maupun buatan manusia. Penggunaan sumber cahaya asli untuk mendapatkan suasana dan warna yang natural, penggunaan tripod, filter, dan beberapa peralatan tambahan lain kebiasaannya diperlukan dalam genre ini. Ini kebiasaan landscape lah. Kemudian fotografi produk dan pengiklanan, bertujuan untuk mempromosi dan mengiklankan sesuatu produk. Banyak dibantu dengan suntingan dan seni grafik untuk hasil yang menarik. Fotografer perlu menjadi seorang yang kreatif untuk menghasilkan fotografi produk dan pengiklanan yang menarik. Kemudian fotografi seni halus, lebih bertumpu pada nilai estetik karya foto. Ia mengandungi maksud yang tersirat dan memerlukan penelitian yang mendalam. Foto juga berkaitan dengan emosi, idea, dan juga message yang ingin disampaikan oleh fotografer. Karya foto ini juga turut dijadikan sebagai bahan pameran. Kemudian fotografi mikro dan tangkap dekat, memfokuskan pada hal benda, mengaplikasikan teknik komposisi, pemangkasan, dan pembingkaian sesuai untuk foto yang memerlukan perincian secara detail lah. Kemudian ini kita masuk bagian maksud teknik komposisi kreatif. Teknik komposisi kreatif ialah melihat serta menghayati objek persekitaran yang berbeza. Ada 6 teknik komposisi kreatif. Yang pertama yaitu kedalaman.
Kedalaman yang akan menampakkan lagi banyak objek yang difokuskan secara jelas, yaitu kawasan yang difokuskan bertambah dan tidak hanya berfokus kepada satu objek sahaja. Ini contoh gambarnya. Yang kedua, pembingkaian, teknik yang melibatkan merakam gambar yang terdapat di sekeliling kita untuk dijadikan sebagai pembingkai kepada objek atau tempat. Yang ketiga, garisan membawa. Teknik ini menghasilkan foto yang seolah-olah wujud satu garisan maya yang membawa mata kita kepada satu titik garisan, yaitu leading line. Ini contoh garisan. Yang keempat, peraturan ketiga. Teknik ini menggunakan garisan grid untuk membagikan gambar kepada 3 bagian untuk mendapatkan komposisi yang harmoni. Yang kelima, imbangan. Teknik komposisi imbangan simetri, yaitu kanan dan kiri dia seimbang. Nampak gambar itu tidak berat sebelah. Kemudian yang keenam, sudut pandangan. Sudut sejauh mana tempat kejadian yang ditangkap oleh kamera dan digunakan secara bertukar ganti dengan istilah pandangan. Kemudian yang terakhir Cikgu rasa masuk kepada tokoh ataupun ikon fotografi Malaysia. Yang pertama yaitu Amri Ginang, ialah fotografer kelahiran negeri Sabah. Beliau telah memulakan kerjaya dalam bidang fotografi secara profesional semenjak tengah tahun 1980-an di London sebelum kembali ke Kuala Lumpur pada hujung tahun 1990-an. Kini selain menjadi pengarah kreatif, beliau juga aktif mengadakan bengkel dan seminar bagi berkongsi ilmu serta pengalaman bersama fotografer muda. Bagi penghasilan genre fotografi potret, beliau banyak menekankan penggunaan teknik pencahayaan studio dan latar yang minimal, serta gaya penampilan atau personality mereka yang hendak direkam. Beliau juga menggunakan teknik bukaan yang besar bagi menghasilkan depth of field yang rendah. Teknik dapat memberi kesan fokus yang jelas, khususnya pada bagian mata dan muka serta kabur pada bagian latar belakang. Yang kedua yaitu Cik Ahmad Azhar, juga dikenali sebagai Cik Mat. Beliau seorang fotografer yang terkenal dalam genre fotografi jalanan. Beliau bertugas sebagai pensyarah di University Multimedia MMU dalam bidang komunikasi visual dan fotografi selama lebih daripada 20 tahun. Karya foto beliau bukan saja dipamerkan di Malaysia, malah di luar negara termasuk Singapura dan Amerika Syarikat. Pameran solo beliau di Galeri Lesia telah mendapat sambutan yang sangat menggalakkan daripada peminat seni foto. Keunikan foto yang direkam oleh beliau dapat dilihat melalui gabungan aksi spontan dan teknik komposisi yang menarik seperti teknik imbangan, sudut pandangan, serta kedalaman. Dengan penggunaan teknik komposisi tersebut, foto yang dihasilkan bukan sahaja dapat menarik perhatian penonton, tetapi juga mampu menyampaikan cerita yang tidak dapat diungkap dengan tulisan semata-mata. Dan yang ketiga yaitu Wazari Wazir, seorang fotografer sepenuh masa dan sering diberikan tanggung jawab untuk merakam foto majlis-majlis rasmi di dalam dan di luar negara. Wazari juga sangat gemar melancong dan berkongsi foto serta tip fotografi dalam blog dan laman sosialnya. Sebagai seorang fotografer dalam genre fotografi dokumentari, foto yang direkam oleh beliau sering menceritakan gambaran sebenar mengenai tempat, orang dan peristiwa, sama ada ketika sedang bertugas ataupun melancong. Tugasan beliau untuk merakam foto majlis-majlis rasmi kebesaran diraja menuntut persediaan rapi oleh sebab jarak fotografer dengan pemimpin agak jauh. Beliau sering menggunakan lensa telefoto 70 hingga 200 mm ataupun 300 mm. Ini contoh dia untuk kamu mendapat hasil gambaran yang lebih bermutu, lebih baik. Dia memerlukan contoh aksesori kamera yang lebih mahal, yang lebih berkualiti. Contoh dia kamu punya lens, kamu punya flash nanti untuk pencahayaan yang lebih baik. So, Cikgu rasa itu saja.
Kamu ada sholat? Kalau tidak kita masuk bagian activity. Mudah sih activity ini. Untuk belajar cikgu kamu ada soalan kah? Atau oke? Boleh dapat? Oke. So di sini activity dia untuk kamu buat peta minda. Senaraikan jenis-jenis genre fotografi yang telah dipelajari serta nyatakan ciri-ciri fotografi tersebut. Hasilkan satu peta I-Think yang kreatif dan menarik. So, kamu kalau cikgu bagi kamu masa untuk buat, kamu kira-kira berapa lama kamu boleh siapkan? Tadi cikgu sudah terangkan ada 8 jenis genre fotografi. So, senang sih untuk kamu buat. Dalam buku teks pun ada nih. Atau kamu mau cikgu tambah satu lagi soalan? So, ada 2 tugasan kamu untuk jadi kerja rumah kamu. So, nanti bila sudah kamu sudah siap, kamu boleh gambar. Kamu punya peta minda tuh kamu send dekat WhatsApp cikgu. Mau yang macam mana? Kamu buat sekarang ataupun cikgu bagi kamu masa lagi? Buat sendiri. Kamu buat sendiri. So, macam mana? Jadi kerja rumah kamu lah. Nanti soalan nih cikgu buat dalam Words. Nanti cikgu akan share dalam grup. So, oke ya. Penting cikgu tahu kamu boleh paham sudah. Nanti kalau kamu ada apa-apa masalah untuk buat kerja, untuk selesaikan tugasan kamu boleh chat cikgu, tanya cikgu macam mana, apa yang perlu buat. Kamu boleh kontak cikgu bila-bila. So, cikgu rasa untuk hari ini itu saja. Cikgu pun tidak mau ambil masa kamu terlalu lama, nanti data kamu habis, ada kelas lain yang kamu perlu masuk. So, minggu depan kamu cutian. Cikgu rasa minggu depan kamu cuti 1 minggu. Ini minggu ke-7, minggu depan cuti, terus minggu 1 lagi mungkin terakhir cikgu akan masuk kelas kamu. So, apa-apa pun, good luck, jaga diri elok-elok, jangan jalan-jalan, penyakit sekarang banyak. Cikgu pun tengah quarantine sebab kena suspek. So, kalau kamu ada apa-apa soalan, kamu boleh tanya. Kalau tidak, kamu boleh keluar sudah. Okay, thank you.